Assalamualaikum kepada audien YouTube. Welcome back to my channel Fazhan. Yes. Jadi hari ini kita akan sambung lagi dengan FC 24. Jadi hari ini adalah perlawanan final Carabao Cup Liverpool lawan Chelsea dan merupakan final last untuk Jurgen Klopp. Kau tahu tak? Jurgen Klopp last untuk Liverpool. Okay, minggu lepas sepatutnya aku buat konten khas untuk Jurgen Klopp, tapi disebabkan dia sehari sebelum post, jadi tak bolehlah buat konten pasal dia. Aku tu kau thumbnail je, kau nampak tak thumbnail? Sepatutnya pasal Samad, tapi sebenarnya aku buat pasal Jurgen Klopp kan? Gitulah. Tapi macam mana kan? Ini adalah season last untuk Jurgen Klopp, kau tahu kan? Jadi ini adalah final Carabao Cup dan merupakan perlawanan last Carabao Cup untuk Jurgen Klopp. So, hari ni kita akan main untuk Carabao Cup Liverpool lawan Chelsea. Tanpa memasak lagi, jom kita start dengan FC 24 dengan Liverpool lawan Chelsea Carabao Cup. Sebelum start buat video ni, aku nak korang subscribe dalam macam channel untuk support aku dan let's go. Okey, kita dah masuk dah FC 24. So kita akan tekan Carabao Cup. Carabao Cup yang ada dekat haiwan-haiwan kan. Ni dah lain kan. Okey, so Liverpool lawan Chelsea. Tanpa berfikir, tanpa apa-apa lagi, jom kita start perlawanan kita. Ayuh. So, dengan punya line up ni, aku tak nak guna Jones. Kita gunakan siapa nama tu? Wataru Endo. Sekarang ni Wataru Endo dekat Asian Cup. Tapi Malaysia hari tu buat kejutan dengan Korea Selatan. Oh, memang terbaik, mana sebaik aku tengok masa tu kau. Okey, apa-apa pun tanpa membahas lagi, jom kita start perlawanan final Liverpool lawan Chelsea. Let's go! Okey, kita mulakan mukadimah kita yang pertama dengan menunjukkan Stadium Wembley. Dekat situ nampak ada lap-lap tiang gol apa semua kan. Nampak dia ada kemah kat situ. Wah, nampak tak? Nampak tak? Dia punya nostalgic je. Aku nampak klub dia. Ini adalah last season untuk dia. Aku tahu. Okey, jangan-jangan. Fokus. Okey, Darwin Nunes. Sekarang ni Darwin Nunes dah perform guys. Nah, dia tak macam dulu dah. Sepak ke laut. Tak. No. Alamak. Okay, mantap trend Alexander Arnold. Alah, kenapa terlepas? And the Wataru. Mantap alah, Wataru terlepas pak. Wataru, oi! Oi, nasib baik Alisson. Alhamdulillah. Kau jangan mengapakan aku dan menghampakan Jurgen Klopp. Please lah. Okay, mantap. This save oleh Alisson. Kau nampak tak? Alisson memang berkelas dunia. Top performance, apa benda semua. Performance. Kau tahu tak? Okay, pass. And then, okay. Pergi. Okay. Darwin. Okay. Nunes. Diaz. Shot. Oh, what a shot untuk McAllister. Oh. Ash. Sayang, weh. Aduh, kalau tak tadi kan. Alamak. Boleh go dah, boleh beraikan untuk goal McAllister. Tapi gagal. Okay. Alah. Okay, mantap. Okay, Szoboszlai. Okay, shot. Darwin. Oh, what a shot from Darwin Nunes tapi gagal. Defend. Alah. Oi, mantap Alisson. Oi, Alisson, aku dah kata dah Alisson memang best goalkeeper in the world. Callister. Okay, mantap Robertson. Okay, pergi Robertson. Okay, shoot. Alah, what a shot from McAllister. Banyak kali dia dah try tau. Okay, tanduk. Kasih tanduk, Mat. Okay, tanduk. Nunes. Oh, gagal. Okay, McAllister. Dah pandai. Diaz. Szoboszlai. Alah, aku pasti padalah Szoboszlai. Perlawanan sangat intens ni guys. Kau nampak tak, dia serang-serang sana. Lepas tu Liverpool serang sana. Lepas tu Chelsea pun serang sana. Apa-apa serang sana. Apa-apa je lah kan, okay. Szoboszlai. Come on, Szoboszlai, okay. Darwin Nunes. Long ball. Alah, terlepas pula Darwin Nunes. Kau jangan memalukan aku. Alamak. Dia bersama. Alamak. Oi, what a save from... Lah, free kick. Apa masalah? Tak guna. Wey! Free kick. Alah! Wey, macam mana boleh gol? Enzo Fernandez. Ya Allah. Hei, tak apa. Kita buat comeback. Tak guna. Lawa pula tu Enzo pula aku. Ya Allah. Janganlah memalukan Jurgen Klopp tau tak. Kasih piala ni. Okay. Sterling. Alamak, Sterling. Alamak. Nasib baik nak gol, man. Aku dah kata Alisson ni best goalkeeper in the world. Okay, Nunes. Okay, mantap. Diaz.
Okey, Dias, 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 Darwin, Darwin ni Dias pula. Okey, Dias. Alah, lambatlah Dias. Dias, okey, pass, pass, well, pass. Okey. McAllister. Okey. Darwin, alah, semua start, okey. Cross, cross, cross. Tak payah cross lah. Okey, pass, pass, pass. Shoot, shoot, shoot. Ah. Ah, nampak dah Liverpool dah berentak dia untuk menyerang sana, menyerang sini betul-betul nampaknya. Hai, gerak. Ai, jangan macam cawat. Gelaga, gelaga. Space, space, space. Okey, keeper, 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 keeper. Pergi, pergi, pergi. Okey, mantap keeper. Alhamdulillah. Aku nak kata 16 kiko keeper itu pun. Ah, habis sudah. Half time kita aduh. Ada kita buat comeback lah, jangan memalukan Klopp. Okey, second half. Okey, masuklah second half kita. Alhamdulillah. Okey, teruskan lagi. Teruskan perjuangan kita. Janganlah memalukan aku. Okey, mantap. Mantap. Alah, alah. Terlepas, terlepas, terlepas. Terlepas. Konate, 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 konate. Okey, mantap, konate. What the save. What the block. Okey, mantap. Kita main tepi-tepi. What area. Dalam apa pun geng-geng pressing. Bukan geng-geng pressing yang seperti aku cakap pada minggu lepas. Bukan geng-geng pressing. Iaitu geng-geng pressing. Press, press. Ah, ah. Darwin, Darwin, Darwin. Shot, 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 shot. Satu. Aku dah kata Darwin tu dah tak kayu macam dulu. Kau nampak tak? Nampak salah dia tackle dekat situ. And then Darwin Junior bawa lepas bola. Tackle. Mantap tak? Mantap. Okay, mantap. Sobat slide. Okay, Darwin, Darwin, Darwin. Eh, ah, salah, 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 salah. Salah, salah, salah. Salah, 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 salah. Alah! Lepas lah, kenapa? Eh, mereka bawa solo. Sobat slide. Okay, trend, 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 trend. Okay, pergi, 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 trend, trend, trend. Cross. Okay, taruh. Ah, what the same. Sangat senang. Ya, yes, itu lah. Janganlah si penalti ni, Mat. Penatlah aku tengok Liverpool Chelsea si penalti. Aku tak faham lah. Alah, terlepas pula untuk Mohamed Salah. Dia salah passing. Salah. Dribble. Okay, alah, alah, Mat. Kau rata terlepas. Kau rata terlepas, Mat. Fadi, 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 tersalah, tersalah ambil pula. Okey. Okey, McAllister. McAllister, McAllister. Okey, pass, pass, pass. Dias, okey, Dias. Dias, ah. Kau pasir pada Dias. Okey, Robertson. Endo. Okey, sobat slide. Sobat slide, sobat slide. Okey, Endo. Okey, McAllister. Pass, pass pada Alah. Kau pasir, kenapa kau pasir ni? Udah, kau pasirlah Dias. Ah, okey. Sobat slide. Okey. Okey. Okey, pass, pass. Okey, shoot. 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 Ah, oh, what a shot from Dias. Okay, McAllister, McAllister. Okay, okay, okay. Arnold, Arnold, shoot. Alah, lambat Arnold. Lagi-lagi kau terus shoot je. Tak payah tunggu-tunggu lagi dah. Okay. Endo, okay. Habis sudah dengan second half. Apa kata kita sambung pada extra time? Aku dah kata ni, mesti penalti ni ni. Extra time. Go. Okay, extra time. Jangan tanpa buang masa lagi. Jom kita kepada extra time. Okay, Robertson. Janganlah mengapakan aku dan mengapakan you can drop boleh tak? Okay. Okay, Dias, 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 Dias. Okay. Mata-mata Dias. Alah, alah, terlepas. Alah, terlepas lagi. Terlepas lagi. Alamak, alamak. Alamak, Chelsea under control. Alamak, alamak. They attack di mat. Alamak, alamak, alamak. Okay, taduk, taduk, taduk. Oi, oi, dah si baik lah. Aku sebab ini, buat aku melayang, buat aku. Okay, okay, salah, salah, salah. Okay, pass, pass, pass. Okay, sebuah slide. Sebuah slide. Ah, alah. Hampir-hampir dapat lepas tu shoot the goal tu tak. Hampir-hampir dapat. Okay, okay, defense, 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 defense. Okay, mantap. Okay, McAllister. Okay. Jota. Alah, terlepas pula dia. Kau kenapa dia? Eish. Ah, tak ada apa nak dibanggakan untuk half time extra time ni. Tak ada apa nak dibanggakan. Ah, dah habis. Habis masa. Habis masa. Ah, habis masa dah. Okey, dah habis masa. Alah, ingatkan gol tadi. Ingatkan gol. Okey, kita boleh masuk second half. Okey, kita dah masuk second half. Kita gantikan Dias. Siapa lagi lah? Siapa lagi? McAllister. Sobo Sly. Ha, siapa lagi dah aku tak tahu aku ganti siapa. Aku gantikan Garber Beck. Aku tengok lah atas tu. Alah aku nak cakap. Banyak cakap aku ganti. Ah, alah saya not play lah. Jangan buat sui, Mat. Jangan buat sui. Jangan buat sui, Mat. Jangan buat sui. Hey, Chelsea. Okay, tua, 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 tua. Salah, salah. Counter attack. Please. Please, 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 please. Okay, true ball. Okay, Jota, Jota, Jota. Shot, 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 shot. Ah, what a shot from Jota. Tapi dia block oleh tak siapa-siapa tu. Apa ni, Fofana tak silap aku. Aduh, weh. Lihat betul. Okay, okay, okay. Elliot, Elliot.
Elliot. Okay, gabung, gabung. Shot, shot, shot. Alah, bahaya kau. Tersikit lagi. Kau tahu tak nak gol? Alah, gapu, gapu. Depan gol, Man. Terjadi macam Nunes, kau tahu tak? Hampir-hampir gol. Okay, masak pantai. Jangan bawa masa, Man. Jangan asyik penalti je, Man. Penat. Okay, okay, okay. Pass, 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 pass. Okay, gapu. Grabberberg. Endo. Okay, Elliot. Alah. Terlepas pula Elliot. Habis, habis dah. Habis sudah. Penalti lah jawab ni. Okay, kita start. Okay, start boleh salah. Eh, tak habis-habis penalti ke tu lah. Okay, salah. Shoot, go, go. Okay, mantap. Go lah, Alhamdulillah. Alisson. Turn to Alisson. Please, save, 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 save. Alah. Senang sangat. Okay. Diego Jota. Diego Jota jarang miss dalam penalti. Dan, ah, senang. Easy peasy, you know. Okay. One more. Rich James. Please, please. Save, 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 save. Dah betul lah. Arah dah betul lah. Okay, grab a bat. Eh, bukan grab a bat. Grab pull. Shoot, shoot. Goal, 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 goal. Yes. What a save. Eh, bukan what a save. What a goal. Okay, Madi Wakil. Please, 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 please. Save, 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 save. Ah. Hey, aku dah kata. Sengit sangat penalti ni. Okay, Bandai. Shoot, goal. Ah, easy peasy untuk keeper ni. Save, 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 save. Please lah save. Please lah save. Please lah save. Please lah save. Alah. Okay, Endo. Endo. Shoot, shoot, goal, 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 goal. Okay. Senang. Save lah, please lah. Satu goal ni save lah, please lah. Alah. Tiga sangat dia shoot, kau tahu tak? Okay, Elliot. Kasih goal lah, Mat. Pemain muda untuk Liverpool. Okay, mantap. Goal. Save. Please lah, save. Kukurela. Kukurela bahaya juga penalti, eh. Aku dah kata dia. Dia boleh bapak dah penalti Kukurela ni. Aduh, eh. Kenapa buat? Kasih goal, Mat. Kasih goal. Jangan kasih miss, Mat. Banggakan you, Klopp. Ah. Okay, kita tak save, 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 save. Alah, okay, Trent. Kasih gol, kasih gol, kasih gol, kasih gol. Okay, mantap, Trent. Please lah, kasih save, kasih do ni. Please lah, kasih save. Come on, Alisson. Yeah. Akhirnya, Liverpool juara terbuka. Mantap, weh. Yes, kasih baiklah, last golden save. Mantap, Klopp pun sama. Klopp pun dia celebrate sekali, Alhamdulillah. Akhirnya Liverpool juara Carabao Cup. Dan merupakan last untuk last game untuk Jurgen Klopp di Carabao Cup. Kau tahu tak? Kau tahu tak? Orang menang, dia happy tapi benda dia sedih, kau tahu tak? Okay, sebab apa sedih? Sebab Jurgen Klopp last season. Aduh. Okay, nampak tak? Kita tengok, meraihkan. Apa kata kita... Okay, sekejap. Kau tunggu, aku tunggu sekejap. Kau tunggu sekejap, eh. A few moments later. So, aku ambil piala ni, kita raikan sama-sama, okay? Okay, dia angkat piala, kita pun angkat piala, okay? So, kita tunggu Bandai angkat piala dulu. Oh, mantap, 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 mantap. So, pada Bandai ni? Dulu Henderson ni angkat piala, sekarang ni Virgil van Dijk. Okay, Henderson dah pindah sekarang mana? Pindah Ajax sekarang ni. Okay, nampak dah Van Dijk nak pegang piala kat situ? Okay, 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 sedih, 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 sedih. Okay, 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 kita pegang, okay, kita pegang. Okay. Oh. Kita raikan sama-sama, Bat. Mantap dah. Semua happy-happy, Bat. Happy-happy. Ah, jalan. What a performance. Yeah. Kau nampak tak? Okay, kita bagi penonton. Ini semua sama lah. Kat PS4 pun sama. Dekat PS5 pun sama. FIFA 23 pun sama. Dia tak nak improve ke mana tahu. Tiba-tiba buat Ali Lodi datang kan. Tak nak. Okay, tak dapat aku cakap lagi. Dan itu je kot untuk perlawanan kita pada hari ini. Dan Liverpool menang penalti lagi. Okey, itu sahaja dengan video kita kali ini. Minggu depan, insyaAllah kita akan buat video SC24. Mungkin pasal Jurgen Klopp lagi. Ataupun yang lain. Ataupun Samad balik. Okey, apa-apa pun kita raikan sama. Cuba. Okey, dah habis sudah. Okey, kita jumpa minggu hadapan. Okey, sahaja dengan final Carabao Cup Liverpool lawan Chelsea. Dan merupakan perlawanan last untuk Carabao Cup Jurgen Klopp, kau tahu tak? Dan akhirnya Klopp berjaya mendapat satu piala. Ada tiga lagi dia masih boleh kejar. Okay, aku tak nak cakap pasal match tadi lah sebab... Sebab aku sangat mengapukan lah tuan tu lah kan. Sebab kalau cakap pun bukan perlawanan betul kan. Ini game ni kan. Aku predik Liverpool menang penalti, insyaAllah. Sebab apa kalau kau tengok sejarah Liverpool lawan Chelsea final, semuanya penalti. Aku rasa yang perlawanan ni pun, aku rasa memang penalti. Okay, tak dapat bercakap lagi lah. Terima kasih kerana menonton. Dan sebelum aku habis buat video ni, aku nak korang subscribe dan nak macam-macam support aku. Dan terima kasih kerana menonton.